Lebih baik ambil jururawat dari negara lain seperti Brazil, India dan lain-lain yang lebih fasih berbahasa Inggeris berbanding Indonesia. Indonesia cadang ambil jururawat mereka berkhidmat di hospital Malaysia. Aku bukannya tak setuju, tapi aku risau. Aku risau. Kau tengok ni. Risau aku. Hospital dekat sana, dekat Indonesia, banyak yang tak terjaga. Kenapa perlu mencadangkan rakyat Malaysia untuk mengambil daripada Indonesia? Ngomong aja nggak suka memberikan tingkatan sama orang Indonesia, nggak usah banyak omong. Hai, halo geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya, Zainal Satori. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan Yang Maha Esa. Konsulat JB Indonesia menyarankan untuk mengambil jururawat dari Indonesia. Nah, di sini menimbulkan pro dan kontra para netizen. Ini yang katanya soal bahasa orang Indonesia tak rame berbahasa Inggris loh. Ada juga yang mengatakan ataupun risau, kurang setuju sebab sering terjadi di media sosial tentang hospital Indonesia tak boleh menjaganya, apalagi pergi ke Malaysia. Jadi Malaysia tak mau dicampuri dengan hal-hal yang negatif. Ditambah lagi ada juga beberapa case pergaduhan antara Indonesia sesama orang Indonesia yang berada di Malaysia. Nah, kalau ini soal kesehatan, ini menyangkut nyawa ataupun kesehatan orang lain, macam mana nanti dah jadi. Video ini nanti kita putar dulu satu persatu, baru kita kasih komentarnya. Oke, are you ready and let's go. Lebih baik ambil jururawat dari negara lain seperti Brazil, India dan lain-lain yang lebih fasih berbahasa Inggeris berbanding Indonesia. Perkara itu dibangkitkan seorang pemerhati susulan Konsulat Jeneral Republik Indonesia KJRI di Johor Bahru, Johor telah mencadangkan satu bentuk kerjasama strategik antara hospital di Malaysia dan kerajaan Indonesia bagi membolehkan jururawat dari republik itu berkhidmat di negara ini. Dakwa pemerhati, kebanyakan jururawat dari Indonesia tidak memenuhi piawaian minimum khususnya dalam aspek komunikasi dan penguasaan bahasa Inggeris, malah berdepan isu disiplin kerja yang berpotensi menjejaskan kualiti perkhidmatan. Pemerhati menegaskan penguasaan bahasa Inggeris amat penting dalam sektor kesihatan negara, terutamanya apabila berinteraksi dengan pesakit tempatan mahupun antarabangsa serta memenuhi keperluan sistem perubatan moden. Pemerhati berkata demikian bagi mengulas kenyataan Presiden Kesatuan Jururawat Malaysia MNU Saidah Ahman yang menegaskan Kementerian Kesihatan KKM perlu mengutamakan jururawat masyarakat yang tamat peningkatan secara lantikan PSL bagi mengisi kekosongan jawatan di hospital kerajaan. Saidah berkata pihaknya menolak cadangan pengambilan jururawat dari luar negara kerana masih ramai jururawat tempatan menunggu lantikan tetap. Indonesia cadang ambil jururawat mereka berkhidmat di hospital Malaysia. Aku bukannya tak setuju, tapi aku risau. Kau tengok ni. Risau aku. Ni lagi satu. Memang aku sangat-sangat risau lah. Apa akan jadi dekat hospital Korang rasa? Patient? Aduh, tak mau. Konsulat Indonesia JB mencadangkan Malaysia untuk mengambil jururawat daripada Indonesia. Kenapa harus mengambil daripada Indonesia? Rakyat tempatan saja banyak yang mampu. Kenapa harus mengambil daripada luar? Sedangkan rakyat tempatan banyak. Cukuplah operator yang mengambil warga asing. Janganlah sampai jururawat pula habis-habis. Semuanya warga asing. Lepas tu kita sebagai rakyat tempatan ni
Utamakan rakyat tempatan, jangan warga asing. Hospital dekat sana, dekat Indonesia, banyak yang tak terjaga. Kenapa perlu mencadangkan rakyat Malaysia untuk mengambil daripada Indonesia? Lepas tu, banyak selebritis, artis-artis daripada Indonesia yang berubat ke luar negara. Kalau macam tu dekat Indonesia tak bagus lah dia punya itu kan. Tak payahlah, lebih baik warga tempatan saja yang menjadi jururawat. Tak payah nak mengambil daripada negeri jiran. Betul tak? Ngomong aja nggak suka memberikan tingkatan sama orang Indonesia, nggak usah banyak omong ya. Indonesia itu sudah mengirimkan perawatnya itu ke Jepang, ke Arab Saudi, ya. Ada beberapa sih di Singapura, nggak banyak. Sekarang G2G ke Jerman. Ya, ada kerjasama tuh antara Jerman dengan Indonesia untuk pengiriman perawat. Oke? Alasan nggak piawai dalam berbahasa asing, orang Indonesia itu ya, kelebihan orang Indonesia itu, mereka itu sangat mudah menyerap bahasa asing. Ya, khususnya bahasa Inggris juga. Ini karena EQ ya. Jadi jangan meremehkan orang. Kalau nggak suka ya udah, nggak masalah. Ya tolak aja, bener, tolak aja. Dan saya yakin orang perawat asal Indonesia pun nggak mau bekerja di Malaysia. Wow. Banyak omong. Banyak diantaranya perawat asal warga negara Indonesia itu dikirim ke negara-negara Eropa, Amerika. Ya, walau nggak banyak, tapi ada. Oke? Jadi kalian itu nggak usah banyak alasan. Kalau nggak suka ya sudah. Bukan Tutup soal buku nggak gitu. suka ya. Ya. Nggak usah menghina warga negara lain. Kalau memang nggak suka ya nggak suka aja, udah. Sembarangan ngomong lo ya. Bentar gengs, kecak. Ini bukan soal suka ke tak suka. Indonesia dan juga Malaysia ini orangnya ini sangat bersaudara. Bahkan pemimpin kita, presiden kita, Bapak Prabowo Subianto dan juga Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim itu hubungannya itu sangat erat. Ini bukan soal suka ataupun tak suka. Mungkin karena ada beberapa kejadian-kejadian yang tidak menyenangkan di media sosial ya, tentang hospital Malaysia yang gini-gini, lagi ditambahin lagi tadi itu juru rawat Indonesia tengah juga seperti itulah. Jadi orang Malaysia itu bukan tak suka mengambil juru rawat dari Indonesia. Yang pertama yaitu soal bahasa, dan yang kedua takutnya nanti ada pasien malahan ditinggal ataupun dibuat joget wadidau seperti itu gitu. Jadi macam antisipasi lah ya, jaga-jaga seperti itu. Itu Kak ya, jangan salah paham, bukan soal suka tak suka, tapi ini demi keselamatan orang lain. Oke, kita lanjutkan dulu videonya. Apakah ini karena EQ rakyat kita ini di bawah rata-rata? Netizen Konoha Koya berikan suara. Justru menurut saya yang IQ rendah itu lo, dari tadi lo tuh nggak punya debatan yang bagus untuk kita applause gitu loh, ngerti nggak? Lo ngatain perawat IQ rendah, konslet lah yutak lo, ngerti nggak? Perawat itu harus sekolah tinggi keperawatan, ya, minimal S1. Terus kenapa kalau mereka nggak bisa bahasa Inggris umpamanya? No, I don't think they cannot speak English, oke? Mereka paham tuh istilah-istilah dalam kedokteran yang tentunya menggunakan bahasa Inggris, oke? Lu bisa bahasa Inggris pun saya nggak yakin lu tuh paham banget istilah-istilah yang ada dalam kedokteran, ya? Jadi nggak usah belagu lu, oke? Lu bilang rumah sakit di negara lu itu terbaik di dunia, my food. Dunia mana? Dunia Hong Kong? Hong Kong aja nggak mengakui kok, apalagi dunia. Wah, Kempede amat lu ya. Di Tiongkok rata-rata itu perawatnya juga nggak bisa bahasa Inggris. Karena it's unnecessary to do. Oke? Especially ketika mereka itu bekerja di negaranya sendiri. Ngapain mereka harus belajar bahasa Inggris? Yang penting kan mereka tahu istilah-istilah kedokteran. Oke? Istilah-istilah medis mereka tahu. Ya, saya nggak yakin lu itu bisa bahasa Inggris tapi lu paham tentang ilmu kedokteran dan ilmu keperawatan.
zong. Jadi menurut saya, conclusionnya adalah IQ rendah itu lu, ya. Untuk menutupi ego lu ngatain perawat Indonesia IQ rendah karena nggak bisa bahasa Inggris. Tolol. Ngerti nggak lu tolol? Tak ada kritikalnya hang yang cakap macam tu. Hang selidik lah dulu baru kata. Saya ni bang, saya kalau saya buat konten, saya suka benda-benda yang berfakta tu lah. Maksudnya saya suka benda tu mesti betul. Macam itulah maksudnya saya takkan cakap benda yang tak pasti lah. Saya takkan cakap benda yang tak pasti. Paling tidak pun saya buka Google, saya cari. Paling tidak. Kalau saya tak dengar daripada mulut menteri tu sendiri pun, dia tak buat kenyataan pun, saya akan cuba cari, buat carian. Sampai saya jumpa benda tu, okey sah. Ada kenyataan macam ni. Baru aku up buat konten. Macam tu, aku jenis macam tu. Okey. Contoh ni macam ni aku cakap tadi jururawat kritikal dalam negara Malaysia. So aku buat carian. Betul ke dekat Malaysia ni tak ada jururawat kritikal? So aku jumpa baru aku cakap. Baru aku buat satu konten pasal jururawat tu. Faham tak bang? Sebelum ni masa aku jumpa konten yang tentang Indonesia nak supply kita jururawat tu, aku pun terfikir betul ke Malaysia memerlukan jururawat daripada Indonesia? Adakah jururawat dekat Malaysia ni dah tak ada? Aku jumpa yang ni. So bila aku jumpa yang ni, aku fahamlah benda tu memang keperluan. Jadi aku buatlah konten tu. Aku cakap lah jururawat dekat Malaysia ni kritikal. Aku cakap berpandukan benda ni. Sebab aku dah buat carian dulu. Sebelum aku buat konten tu, aku dah buat carian dulu bang. Aku takkan terus cakap benda yang aku tak pasti. Faham tak? Okey, aku nak bacakan kenapa jururawat dalam negara kita ni berada di tahap kritikal. Ini kata menteri tau, bukan kata ketua kampung, bukan. Bukan ketua kampung, bukan ketua bahagian, bukan ketua ahli majlis tak. Ini kata menteri. Menteri Kesihatan itu sendiri. Okey, apa yang dikata kat situ? Kementerian Kesihatan mengakui negara berdepan kekurangan jururawat yang kritikal. Dah kritikal dah bang, bukan kekurangan jururawat lebih kurang 20 orang, 30 orang tak. Kritikal. Maksud dia kritikal ni kita dah tahap yang memerlukan bantuan untuk kita memenuhi keperluan sektor kesihatan ni. Kalau tak, pesakit akan terabai. Faham tak? Sehubungan dengan itu, Menteri Kesihatan Datuk Seri Zulkifli Ahmad berkata, KKM sedang mengambil langkah menanganinya termasuk meningkatkan jumlah pelatih. So makna kat sini, kita tak ada masalah nak cari pelatih. Sebab dia kata kat situ, dia mengambil pelatih yang lebih ramai, betul? Katanya isu kekurangan jururawat sumber manusia kini menjadi isu utama dihadapi KKM berbanding digitalisasi. Isu kekurangan jururawat satu realiti yang KKM secara berterusan sedang tanganinya. Kita pun mengambil pelbagai pendekatan, antaranya meningkatkan jumlah pelatih para 1,000 orang. Namun ia masih tidak dapat menampung kekurangan. Maksud dia kat situ, kita tak boleh nak ambil lebih daripada 1,000. Mungkin nak ambil 2,000 pelatih, kita tak mampu nak tampung melalui pusat latihan tersebut. Kalau kita nak ambil 5,000, nak latih 10,000, kita tak mampu nak menampung melalui pusat latihan. Jadi kemampuan hanya 1,000, kita ambil 1,000 tu. Itu pun masih tidak mampu menampung kekurangan. Keluar 1,000 orang ni pun masih lagi tak cukup jururawat dalam negara Malaysia ni. Itu maksud dia. KKM mengalami kesusahan dapatkan jururawat kerana perjawatan itu ada namun tiada yang mahu. Apa maksud dia bang? Apa maksud dia? KKM mengalami kesusahan dapatkan jururawat kerana perjawatan itu ada namun tiada yang mahu. Apa maksud dia? Maksud dia macam ni. Okey, 1,000 orang yang keluar daripada pusat pusat kejururawatan ni, apabila ditempatkan dekat satu hospital yang memerlukan jururawat yang ramai, contohlah hospital HKL, mereka akan tolak. Tak nak pergi sana. Kalau pergi pun kerja 2-3 bulan, stop. Lepas tu pergi ke luar negara untuk bekerja dengan luar negara punya ni
kesihatan. So kat situ masalah dia, maksudnya tidak ada yang mahu. Perjawatan tu ada, contohnya HKL memerlukan 3,000 jururawat, tapi hanya 1,500 je yang betul-betul nak kerja dekat KL tu. Selebihnya tak nak bekerja dekat hospital Kuala Lumpur tu. Itu masalah dia. Faham tak? Okey. Jadi apa dia kata kat situ? KKM mengalami kesukaran. Okey. Berikan KKM sedikit masa menangani isu kekurangan jururawat, katanya. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis penyerahan projek Hospital Pasir Gudang Februari lalu. Seramai 6,919 petugas kesihatan di bawah KKM dilaporkan meletak jawatan. Apa punca dia, bang? Punca dia ada peluang yang lebih besar kepada mereka ni. Tak guna kita latih 1,000 jururawat kalau separuh daripada tu hanya sekadar nak mendapatkan kursus tersebut, dan akhirnya mereka mencari peluang yang lebih besar dekat negara-negara lain. Betul tak betul? Dia mengalami masalah tu. Kita faham keadaan jururawat ni, situasi pekerjaan mereka ni tertekan, stres, tekanan. Yalah, nak jaga pesakit, faham tak? Kita nak jaga mak kita sakit pun kadang-kadang kita terasa macam penatnya nak jaga. Betul tak? Betul tak betul? So kita kena faham situasi diorang ni. Bukan mudah untuk menjaga pesakit. Contoh pekerjaan sebagai jururawat lah. Okay. Apa dia kata kat situ, 6,919 orang jawatan beralih ke sektor swasta antaranya 2020 tahun hingga tahun lalu. Okey, Dr. Zulkifli berkata ia membabitkan seramai 2,141 jururawat, masing-masing 1,754 lantikan tetap dan 387 lantikan kontrak direkodkan meletakkan jawatan pada antara tahun 2020 hingga tahun lalu. Maksudnya dalam masa tempoh 2020 hingga ke 2024, 4 tahun. Inilah jumlah dia yang meletakkan jawatan. Selain seramai 1,856 pegawai perubatan tetap, diikuti 3,846 pegawai perubatan kontrak dan 1,217 pakar perubatan turut meletak jawatan. Apa faktor-faktor dia, bang? Faktor-faktor dia sebab sistem kesihatan kita, aturan pekerjaan tu, aturan kerja mereka ni, mereka tertekan dekat situ. So mereka memilih untuk bekerja di sektor swasta yang lebih selesa. So itu masalah sektor kesihatan negara kita ni. Banyak lagi ni, panjang lagi ni aku nak cerita, bang. Kau baca sendirilah. Okay, dah 7 minit dah aku buat konten ni. Bermakna aku tak tipu lah. Betul tak, bang? Oke, di sini saya akan sedikit memberikan tambahan, ya. Nah, setahu saya kenapa di Malaysia sampai kekurangan jururawat? Katanya seperti itu di media ini tadi, ya. Katanya sampai kekurangan jururawat, dan kenapa warga tempatan Malaysia itu kurang yang berminat di tempat hospital ataupun menjadi jururawat. Lain macam lah dengan Indonesia. Di Indonesia ini bahkan sampai yang istilah kata lah tak dibayar pun dia nak. Karena kenapa? Memang nggak ada kerjaan, ya maka dari itu lebih memilih sana, dan sia-sia sudah sekolah tinggi-tinggi kalau tak jadi menjadi jururawat, macam mana nanti nasibnya? Jadi rela menjadi jururawat meskipun digaji yang sangatlah sedikit. Ini berbeda dengan yang ada di Malaysia. Di Malaysia entah laki-laki ke perempuan, semuanya orang-orang di sana itu rata-rata beraktivitas. Misal pun ada yang memilih menjadi jururawat di negara lain, macam di Singapura, di lain-lainnya, yaitu kembali lagi semua ini juga, semua orang juga memerlukan uang, membangun ekonominya sendiri, ya. Sebetulnya gaji jururawat di Malaysia itu sudah lumayan. Tapi orang-orang sana lebih memilih menjadi pembisnis ataupun bekerja ataupun menjadi pengusaha di luar negara. Sebab kenapa? Jururawat ini tanggung jawabnya itu besar. Daripada nanti tak boleh memaksimalkan hasil hospital tersebut, alangkah baiknya dia orang itu introspeksi diri, geng. Tapi ramai juga lah jururawat Malaysia yang nak. Kan ini yang mengusulkan bukan Malaysia, tapi yang mengusulkan ini adalah konsulat Johor Bahru, konsulat Indonesia yang berada di Malaysia untuk mengurusi
orang-orang kita juga yang berada di sana, seperti itu. Jadi jangan salah paham mungkin ya, soal jururawat di mana itu juga banyak, di Indonesia itu juga mempunyai skill banyak, jangan salah paham. Kita ambil positifnya aja, bahwasannya semuanya ini tergantung pada kita ataupun selera masing-masing, yang pada intinya jangan sampai merendahkan satu negara lain. Orang nak kritik boleh, orang nak memberikan pendapat boleh, semuanya boleh, memberikan saran pun boleh, asalkan jangan merendahkan. Karena orang yang direndahkan itu rasanya itu sakit, geng, sakit hati banget. Kasihan orangnya. Coba bayangkan, dan apa pemikiran kurang di dalam video ini? Terus di kolom komentar, insya Allah nanti kita diskusikan bersama-sama. Sekian, terima kasih dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.